boleh untuk Kay. Kay boleh jalanlah. Lepas ni, Kay dah tak boleh jalan-jalan kat luar dah. Kay boleh mati. Pucat muka Kay saya tengok. Lain kali, rajin-rajinlah pergi tengok anak. Saya balik kerja malam kot. Kau awak sengaja balik malam? Orang lain okey je balik awal. Saya ni jenis, kalau pasal anak je, saya sanggup keluarkan duit. Khalil tak pernah dipasang kemopot? Saya cuma minta tolong doktor, tebuk dada anak saya dan letak kemopot. Itu je. Hah? Tebuk dada ke? Kita nak mati kan? Tak nak, Mama. Kita nak tinggalkan Mama seorang-seorang kan? Kita nak tinggalkan Mama. Okay. Apa yang you tuduh Irma tu bukan benda kecil, you know that, right? I know. Mak budak tu tak boleh percaya. Ada Irma! Ada Irma! Khalil! Khalil pencet! You kena lari. Mak you akan bunuh you. Saya rasa mak saya tipu saya. Tipu? Tipu. Yang saya sakit. Buat betul-betullah. Saya rasa kuat. Saya rasa sihat. Saya rasa gembira. Cuba